semua orang mengharapkan Khairi akan menyertai Perikatan Nasional. Dia dah jumpa saya lama dulu, iaitu selepas saya saja dia dipecat daripada UMNO. Dia minta jumpa, saya jumpa, kami bincang secara terbuka hala tuju dia, harapan parti kita. Dia adalah seorang tokoh politik muda yang berkaliber. Sebenarnya dia tak mohon nak masuk. Saya sebutkan sini, saya tawar dia menyertai. So it's not that he applied to join, which he has not applied, but I offered him. So that offer is still there. Mana tawaran tu masih ada. Hari itu bila dia datang, saya tanya lagi, hari bila lagi? Dia beritahu bila dia kata datang jumpa saya ni, dia punya benda ni macam cair. Cair tu mana macam dia tak boleh buat apa-apa. But it's okay. Kita tak ada nak menggesa dia. Tapi harapan kami dalam bersatu ialah dia menyertai kita, membantu kita, bina kekuatan parti kita. Kerana saya fikir semua orang dah tahu apa yang dah berlaku dengan UMNO ni. Hampir-hampir hancur lebur dibuatnya. Rumah UMNO dah jadi sarang DAP. Tawarlah saya nak kata itu, yang ini mungkin menghancurkan harapan sebahagian besar dari UMNO. Jadi saya tak payah nak cakap sebut itu. Bagi parti, Parti Bersatu, kita tahu ada tuju kita. That we fought for all Malaysian, tahankan apa semua hak masing-masing. Dan kita dah buktikan dalam PRU yang lepas, gabungan Parti Bersatu PAS ni agak begitu didokong majoriti orang-orang Melayu. Dan jaya-jaya jangka mungkin ke hadapan lebih ramai juga yang bukan Melayu juga akan melihat bahawa parti kini parti yang agak terbuka untuk semua. Sebab itu kita ada bersekutu, friends of past. So, maknanya kita ni gantian terbaik untuk nak menguruskan masa depan negara kita lah. So, leave it to KJ. When he wants to make his decision, it's up to him. Kita tak ada orang kata gesa sangat. Dia very intelligent guy. He knows when the time is right. But he, I hope he also understand that election at the state level is coming up very soon. Katanya Dewan Negeri akan terbubar bulan Jun ke. Jadi tempoh masa ke depan tu sudah terhad. Jadi kalau saudara KJ boleh fikirkan baik-baik, this could be the better time lah. It's up to him, but he's expressing apa yang saya fikir agak wajar. Did you offer him any positions, maybe MB somewhere? No. And he's open also. At the same time, he said there's no game changer. He is willing if he comes in. He said at that time, there's no demand, which is fair. He knows what politics is all about. Jadi kita tak apa. Itu hal-hal sebegini antara pimpinan kita, biasa kita bincang dan kita ronding. Kita tak ada benda nak selindung. Cuma satu saja, saya kata kalau dia menyertai nombor satu, saya nak tawarkan dia kedudukan dalam majlis tertinggi parti. Pasal ni dah bincang dengan rakan-rakan saya, kita ada dua kekosongan. So if he is willing lah. Ini bukan bank, bukan orang kata umpan. Tak ada aja, because we know that he can contribute. So there is this high position in the party, which I leave it to him to decide lah. Sekarang ada dia.